tajuk-tajuk utama malam ini. Jambatan Batang Lupar, Tebingan Sungai bakal ubah wajah Simanggang. Premier Sarawak cadang forum ekonomi khas bagi pacu pembangunan Sri Aman. Premier Sarawak teruskan ziarah Aidilfitri di kediaman Tan Sri Datuk Sri Bustari Yusof. Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Hafizah Munirah Mahrab. Bandar Simanggang bakal berubah wajah dengan siapnya jambatan kedua Batang Lupar yang ikonik dan menarik. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri, Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari, Tun Dato' Bang Openg berkata dengan pembangunan tebingan sungai sepanjang 2km. Ia disifatkan sebagai usaha kerajaan Sarawak memperkukuh infrastruktur di kawasan pesisir. Maknanya The longest waterfront will be in Semanggang In Sarawak Untuk dah masuk dalam plan saya Dan akan dibangunkan dalam masa Tiga puluh Apa maknanya tiga tahun boleh siap Ambil masa lah Mulah ya Bawa Si ada susu lagi Daripada Waterfront yang kini itu Menimpas Baitul Mal Batu Mala tu sampai ke di kawasan jambatan. Dan di Siaklah, kita bangunlah kawasan-kawasan untuk adik kakak berniaga di kawasan waterfront. Katanya ketika berucap pada majlis ramah tamah Adil Fitri anak perantau Simanggang dan lembaga amanah Masjid Sri Aman di sini pada Sabtu. Sehubungan itu jelasnya dengan ikon baru itu ia bakal merancakkan lagi sektor ekonomi dan pelancongan di kawasan berkenaan yang terkenal dengan Pesta Benak setiap tahun. Selain itu, Pemimpin Sarawak turut menekankan kepentingan pembangunan sektor pertanian moden berasaskan teknologi sebagai langkah memperkukuhkan daya tahan ekonomi luar bandar. Beliau menyeru agar tanah-tanah di kawasan seperti Tanjung Bijat, Banting dan Lingga dimanfaatkan secara optimum untuk pertanian moden termasuk projek tanaman padi berteknologi tinggi Beliau memaklumkan lebih banyak projek infrastruktur seperti jalan pesisir, jambatan dan bekalan air serta elektrik akan terus dibangunkan termasuk Sri Aman selaras dengan rancangan pembangunan negeri menjelang 2030 Hadir sama Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Perancangan Ekonomi dan Pembangunan Datuk Seri Dr. Muhammad Abdullah Zaidil Setiausaha Kewangan Negeri Sarawak Datuk Seri Dr. Wan Zosman Wan Omar Ahli Parlimen Batang Lopar Muhammad Syafizan Kepri, Ahli Dewan Undangan Negeri Aden Lingga Dayan Norazah Awang Sohor, Pengurusi Anak Perantau Simanggang, Datuk Kameri Afandi, Pengerah Unit Komunikasi Awam Sarawak, Awang Putra Yusri Awang Rizwan, serta Dave-Dave kenamaan yang lain. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri, Dr. Abang Abdul Rahman Tun, Datuk Abang Openg mencadangkan agar satu forum ekonomi khas diadakan khusus untuk bahagian Sri Aman bagi membincangkan potensi dan hala tuju pembangunan ekonomi di kawasan tersebut. Ujarnya, forum ini penting bagi menghimpunkan golongan intelektual anak jati Simanggang yang berjaya serta pakar pelbagai bidang untuk meneroka peluang baru yang muncul hasil pelaburan besar kerajaan negeri dalam infrastruktur asas seperti jalan raya, jambatan dan pembangunan tebingan sungai. Hanya saya mintalah supaya anak-anak yang di perantau itu kita adahlahlah like economic forum to explore what are the possibilities that will come about because of the infrastructure development taking place now. Jangan kita jangan melihat saja. Kita mesti ada proaktif. Forum kita explore Beliau berkata demikian semasa berucap dalam Majlis Ramah Tama Aidilfitri 2025 Anjuran Anak Perantau Simanggang APS di Dewan Hikmah, Kuching pada Sabtu. Tambah beliau peluang ekonomi baru dalam sektor pertanian moden dan pelancongan boleh diteroka dengan penggunaan teknologi terkini selari dengan aspirasi kerajaan untuk menjadikan Sarawak sebagai negeri maju menjelang 2030. Dalam majlis yang dihadiri kira-kira 500 tetamu itu, Datuk Patigi Tan Sri Abang Zuhari turut menyeru anak-anak perantau dari Sri Aman agar kembali menyumbang idea dan kepakaran demi memacu transformasi ekonomi kawasan mereka. Premier Sarawak, Datuk Patigi Tan Sri, Datuk Abang Abdul Rahman Zuhari, Tun Datuk Abang Openg meneruskan ziarah sempena Hari Raya Aidilfitri dengan mengunjungi kediaman ahli korporat terkemuka Tan Sri Dato' Sri Bustari Yusuf pada Sabtu. Dato' Petinggian Mawzahari tiba di kediaman Tan Sri Bustari kira-kira jam 12.15 tengah hari. Hari sama dalam kunjungan tersebut ialah Timbalan Bimil Sarawak, Dato' Ammar Profesor Dato' Sim Kuhyan, Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Dato' Sri Fatimah Abdullah, Setiausaha Kerajaan Sarawak, Dato' Ammar Muhammad Abu Bakar Mazuki, Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi, Sarawak Energy Berhad dan Petros, Datuk Ibrahim Baki, Timbalan Menteri di Jabatan Pihak Sarawak Undang-undang MA63 dan Hubungan Negeri Persekutuan, Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali, Timbalan Menteri di Jabatan Pihak Sarawak Buruh, Immigration dan Pemantauan Projek, Datuk Gerald Gala, Peguam Besar Sarawak, Datuk Sri Safri Ali, Setiausaha Kewangan Sarawak, Datuk Sri Dato Wan Riz Osman Wan Omar Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Perancangan Ekonomi dan Pembangunan Datuk Sri Dr. Muhammad Abdullah Zaidil, Ketua Setiausaha Politik kepada Premier Sarawak Datuk Fazrudin Abdul Rahman serta tetamu kenamaan yang lain. Ketibaan mereka disambut mesra oleh Tan Sri Bustari dan isteri Puan Sri Johrah Abdul Rahman serta keluarga. Terdahulu Datuk Pendiri Mazhari berkesempatan menghadiri Ramah Tamah Fitri Anak Perantau Simanggang dan Lembaga Amanah Masjid Sri Aman di Dewan Hikmah. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Zuhari Tun Datuk Abang Openg bersama isteri Puan Sri Datuk Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang meneruskan tradisi kunjungan Aidilfitri dengan menghadiri majlis rumah terbuka di kediaman rasmi Setiausaha Kerja Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Mazuki pada Jumaat. Ketibaan beliau pada jam 8.25 malam disambut dengan penuh mesra dan hormat oleh Datuk Amar Muhammad Abu Bakar dan isteri Datin Amar Baduyah Bujang bersama ahli keluarga beliau. Selain itu, suasana majlis dimeriahkan dengan kehadiran para tetamu kehormat dan jemputan khas daripada pelbagai lapisan masyarakat. Terutama dalam majlis berkenaan ialah Ketua Setiausaha Politik kepada Premier Sarawak, Datuk Fazruddin Abdul Rahman serta Datuk Bandar Dewan Bandaraya Kuching Utara di BKU, Datuk Hilmi Osman menambah seri majlis dan mencerminkan semangat perpaduan dalam kalangan pemimpin negeri. Majlis rumah terbuka ini bukan sahaja menjadi medan pertemuan pemimpin dan rakyat, malah turut memperkukuh ikatan silaturahim dalam suasana hari raya Aidilfitri yang penuh keberkatan. Kunjungan ini turut mencerminkan komitmen Primis Sarawak dalam merapatkan hubungan bersama kepimpinan kerajaan negeri serta rakyat pelbagai latar belakang seiring usaha membina negeri yang aman, makmur dan harmoni. Kelewatan dalam pembinaan Jambatan Batang Seri Basa II di pusat yang kini tertangguh selama 34 hari daripada jadual asal disifatkan sebagai tidak boleh diterima. Lebih-lebih lagi apabila projek bernilai 385 juta ringgit itu melibatkan kepentingan rakyat secara langsung. Timbalan Premier Sarawak merangkap Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Dato' Amar Dagesuga Embas menegaskan pematuhan kepada jadual pelaksanaan amat penting bagi memastikan manfaat projek dinikmati rakyat tanpa sebarang penangguhan. Um, we have a long discussion uh, this morning. Running ways of how to ensure that our target completion for this bridge is December 2025. I directed the Director JKR and his team together with the consultant and the contractor to work out the work work plan to ensure that that target can be met. Katanya semasa sidang media di lokasi tapak projek itu pada Jumaat. Datuk Ahmad Degas menegaskan bahawa kerajaan Sarawak di bawah pimpinan gabungan parti Sarawak GPS amat komited untuk memastikan setiap projek pembangunan berjalan mengikut perancangan kerana ia memberi impak terus kepada pertumbuhan ekonomi luar bandar dan kesejahteraan rakyat. Beliau turut mengarahkan Jabatan Kerja Raya JKR Sarawak untuk memantau secara lebih teliti serta memberi tempoh dua minggu kepada pihak kontraktor untuk menyelesaikan segala isu yang memelenggu projek ini. Menurut beliau, tarikh siap asal projek ini adalah pada 16 Disember 2025 namun pihak perunding mencadangkan agar ia dilanjutkan ke 30 November 2026 namun beliau tidak bersetuju dengan cadangan tersebut dan meminta agar segala kelewatan ditangani segera tanpa menjejaskan tempoh asal. Turut hadir dalam lawatan tersebut ialah Residen Bahagian Betong Richard Michael Abunawas pengarah JKR Sarawak Dr. Insenia Cassidy Morris serta pegawai yang lain. Lawatan ini merupakan sebahagian daripada usaha berterusan kerajaan Sarawak untuk memastikan projek infrastruktur berskala besar diberi perhatian penuh bukan sahaja dari aspek fizikal malah dari sudut pengurusan, integriti pelaksanaan dan kesan terhadap rakyat. Datuk Wee Hong Seng sekali lagi diberikan kepercayaan untuk menyandang jawatan sebagai Datuk Bandar Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS bagi penggal baru yang bermula 1 April 2005 hingga 31 Mac 2028. Pelantikan semula beliau diumumkan dalam satu majlis angkat sumpah yang berlangsung di Dewan Majlis MBKS di Kuching pada Jumaat. Surut dilantik semula ialah Datuk Dr. Zaidi Suhaili sebagai timbalan Datuk Bandar MBKS bersama 23 orang ahli majlis sedia ada dan 8 ahli baharu menjadikan keseluruhan pasukan ahli majlis MBKS seramai 32 orang. Ahli majlis yang dilantik semula ialah Kaunselor Albert T. Seng Pin, Kaunselor Andy Lester Tan, Kaunselor Bok Siak Peng, Kaunselor Candida Entry, Kaunselor Chai Julun, Kaunselor Rahman Jaladin, Kaunselor Eric Teza Kok, Kaunselor Isaac Lee Mong Yan, Kaunselor Jong Jia Chi, Kaunselor Judy Ko Poh Gek, Kaunselor Hemang Yu Abid, Kaunselor King Si Ying, Kaunselor Liu Liang Ye, Kaunselor Misia Abdullah Elias Emis Berudi, Kaunselor Osman Bujang, Kaunselor Saamah Bojeng, Konselor Salina Muhammad Saleh, Konselor Datuk Shankar Ram Pahumal Asnani, Konselor Thomas Sim Eng Shan, Konselor Wilfred Mujah Aton, Konselor Wong Du Ying dan Konselor Roy Percival Rentap. Sementara itu, Ahli Majlis Baharu ialah Konselor Arif Ikhwani Muti, Konselor John Wong Chiu Shin, Konselor Muhammad Akram Mohamed, Kaunselor Muhammad Syafiq Muhammad Razali, Kaunselor Russell Geramong Wilson, Kaunselor Syukhat Han Istiak Hussein Khan, Kaunselor Stefanie Evelyn Inti Bubong dan Kaunselor Wendy Ernest Sadan. Upacara angkat sumpah dan menandatangani akaun penerimaan lantikan tersebut disaksikan oleh Timbalan Pemirsa Sarawak merangkap Menteri Kesihatan Awam Perumahan dan Kerajaan Tempatan Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kuhian. Semasa berucap, Datuk Amar Profesor Dr. Sim menekankan tanggungjawab besar yang digalas oleh ahli-ahli majlis dalam membantu, merumus dan melaksanakan dasar-dasar Kerajaan Sarawak. So, so all the councillors, right? You guys actually have a very heavy responsibilities, so, because uh, you can form uh, form uh, formulate policies, and you can Uh, in The for policies, right, You can put all sorts of terms and conditions inside the final you I know? mean, all the participant uh, NGO, right? We we formulate policy, but people, it's not. Uh, uh, we cannot go and tell people that you must follow this. So of course, the of government formulate policy uh, and laws, and the council achieve doing that. Beliau turut menyifatkan MBKS sebagai salah satu pihak berkuasa tempatan yang utama di wilayah ini yang berperanan penting dalam mencorak pembangunan bandar dan kesejahteraan masyarakat setempat. Terdahulu semasa berucap, Dato' Wee merakamkan ucapan terima kasih kepada Premier Sarawak, Dato' Patinggi Tahun Sri, Dato' Abang Rahman Zuhari, Tun Dato' Bang Openg, serta Dato' Amar Profesor Dato' Sim Kuyan atas keyakinan yang diberikan terhadap kepimpinan beliau. I'd like to extend My heartfelt thanks to the Premier of Straw Hawk, Yamat Mohamat, Dr. Patinki, Abang Juhari, Biltung Abang Haji Open, and the Deputy Premier, Yang Mohamat, Dr. Sri Dr. Simpuyen, for their confidence and trust in my leadership. I'm truly honored by their continuous support and direction. I also thank the Straw government more broadly and the dedicated officer and staff of MPKS, as well as the people of putin south, for their ongoing support. this is not just a personal honor. it's a duty that i carry with great responsibility. i also want to take a moment to express my heartfelt thanks to all the outgoing counselors. thank you for your service, for your wisdom, and your contribution. Over the past term, your effort has left an inevitable mark in this city and will not be forgotten. At the same time, I warmly welcome our new councillors into the fold. Let us work together as one team, <coughs> guided by the shared value and a common goal to serve our city with integrity, humility, and of course with your real heart. Beliau turut menzahirkan penghargaan kepada kerajaan Sarawak, warga kerja MBKS serta rakyat Kuching Selatan atas sokongan berterusan yang diberikan. Penghargaan juga beliau titipkan kepada barisan kaunselor yang telah tamat tempoh perkhidmatan atas khidmat bakti mereka sambil mengalu-alukan kehadiran kaunselor baru yang akan bersama dalam usaha memajukan bandar raya ini. Hadir sama di upacara tersebut ialah Timbalan Menteri Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Datuk Michael Jiang Timbalan Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Stodan Lawan, Ketua Setiausaha Politik kepada Premier Sarawak, Datuk Fazruddin Abdul Rahman, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kota Sentosa, Wilfred Yap Sin dan Pengerusi Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Sarawak, Datuk Dr. Sabariah Putih. Terut hadir Datuk Bandar Kucing Utara Helmi Osman, Setiausaha tetap Kementerian Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak, Datuk Elizabeth Loh, Konsulat General Republik Rakyat China serta Konsulat General Brunei Darussalam. Setiausaha Kerajaan Sarawak, Datuk Amang Muhammad Abu Bakar Marzuki memeriahkan program Mesra Madani Adil Fitri, Setiausaha Persekutuan Sarawak bersama-sama warga Kompleks Persekutuan Kuching tahun 2025 di bangunan Sultan Iskandar pada Jumaat. Ketibaan beliau disambut mesra oleh Setiausaha Persekutuan Sarawak, Datuk Ahmad Nazri Muhammad Hassan, serta warga penjahat awam persekutuan. Turut hadir mengiringi beliau ialah Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Perancangan Ekonomi dan Pembangunan Datuk Seri Dr. Muhammad Abdullah Zaidil, Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Pentadbiran Datuk Baklun Bangik, serta Ketua Jabatan dan Pegawai Kanan Perkhidmatan Awam Sarawak. Kehadiran Barisan Penjahat Awam Perkhidmatan Awam Sarawak di majlis tersebut mencerminkan komitmen berterusan kedua-dua pentadbiran dalam memperkukuh kerjasama strategik antara negeri dan persekutuan selaras dengan semangat setia kawan dan satu pasukan dalam kalangan penjahat awam di Sarawak. Sekian, berita Ukas bersama saya Hafizah Munira. Selain like, share dan follow semua platform media sosial Ukas termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan Ukas channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak Mengakhiri berita ukas dengan paparan Pemirsa Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg, menghadiri Majlis Ramadhan Mah fitri Anak Perantau Simanggang dan Lembaga Amanah masjid Sri Aman di sini pada Sabtu Hashtag saluran informasi rakyat Salam Ukas